¿Saben cómo puedo buscar tu suma? Ahí me quito my flight pilot. No tengo teléfono muka. Tapi kita nak tengok muka saya sebelum Alah nak tengok muka saya sebelum Sebelum main game Flight Pilot. Tengok ya. Dadadang. Okay. Sekarang ni kuang kes hari ni kat Malaysia. Okay, misi apa untuk bagus kita? Puntais Intermediated Event. Tak apa lah, ini lah. Kapal terbang perang dunia kedua lah, baru bagus. Boleh jugalah. Fighter split fire. Oh, ada jet. So kita kena ikut. Tapi ni bukan lumba. Apa word dia? Apply to water and take off. Perfect. Ke airport ni ada speed dia. Oh, jangan lupa landing gear kena tutup. Oh my god. Kargo lo biasanya AC 130. Okay, Wiki the cam. Speed run lah, bau bagus. To engage with. Oh, jap ya. Oh, dah siap. Okay, tunggu sekejap ya. Tunggu sebentar. Okay, saya kembali. Okay, okay. Next ni City Tour. Private jet line. Jet 55. Wow, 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 wow.
Lama, oh my god. Okay, semua orang bertahan. Laju betul. Okey, tunggu sekejap ya. Supply. Drop bomb. Okay, kita ni nak sedia. Okay, I'm done. Lupa ambil bintang. Ni. Hold on, yeah. Okay, so much. Thank you, guys. Enjoy shopping online, anytime, anywhere, on Shopee. Browse easily and find products from various categories. If you have questions about a product, use our live chat. Okay, semua, terima kasih kerana nonton saya punya video ni. Jangan lupa tekan like, subscribe dan komen. Okay, bye-bye. Assalamualaikum.